Ya, betul tu. Pembangunan infrastruktur di perkampungan orang asli termasuk penambahbaikan jalan-jalan di kawasan pendalaman kampung orang asli bagi memudahkan urusan mereka keluar ke sekolah. Ahli Parlimen Cameron Highlands, Datuk Ramli Mohamad Noor berkata, pihaknya sentiasa memberi penekanan untuk pembangunan model insan yang berjaya dalam kalangan masyarakat orang asli. Ini disokong pelbagai bantuan dan peruntukan Kerajaan Negeri Pahang menerusi unit-unit di bawahnya termasuk Pahang Orang Asli Corporation. Dalam perancangan pembangunan infrastruktur, baru-baru ini saya secara langsung berjumpa dengan yang berhormat Menteri Pembangunan Luar Bandar dan telah memohon sejumlah hampir 3.5 juta untuk pembangunan jalan-jalan kampung di perkampungan orang asli. Ini meliputi di kawasan Pos Telanok, Pos Mansun dan juga di sebelah kawasan Dun Jelai, Betau. Peruntukan lebih kurang 3.5 juta khas. Dan saya setelah berbincang dengan KSU, KPLB dalam bulan 6 atau bulan 7 lalu, ya, itu akan dilaksanakan. Sementara itu, Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua Pahang, Johari Alwi berkata, usaha kerajaan negeri membuahkan hasil apabila dilihat perkembangan drastik dalam bidang pendidikan masyarakat orang asli di Pahang. Untuk makluman, alhamdulillah tahun 2021 ni pelajar terbaik SPM daripada Pahang untuk kategori orang asli lah, yang mana beliau mendapat 11 A ya, daripada 12 subjek dapat 11 A dan 1 B. Dan ada juga beberapa pelajar yang mendapat 10 A, ada yang dapat 9 A, 8 A. Dan kalau ikut jumlah daripada 1 A sehinggalah ke 11 A, di Pahang saja kita ada lebih kurang, kalau tidak silap saya, 100 lebih pelajar yang mendapat sekurang-kurangnya 1 A. Masjid Al-Imam Al-Syafi'i di Kuantan menjadi rumah ibadat pertama di Pahang yang dilengkapi teknologi pintar. Digelar Masjid Pintar, ia mempunyai sistem pengurusan yang lebih mudah selain mesra pengguna dan menjimatkan elektrik. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Tanah Makmur Berhad, Datuk Syarul Nizam Abdul Aziz, masjid di Bandar Baharu Kota Sas ini dibangunkan dengan kos lebih RM60,000 seiring konsep Bandar Pintar di Perumahan Kota Sas. Ia juga merupakan pelaksanaan ideal untuk pengurusan sumber dan alam yang lestari. If we can deploy benda ni kepada semua masjid-masjid, bukan saja masjid tapi juga rumah-rumah ibadat ya Datuk ya. Yes. Rumah ibadat untuk semua agama dan juga semua sekolah, I think that will be ideal. Di pihak kami, Kota Sas dan juga Wawasan Intech bersama dengan rakan teknologi kami, kami bersedia untuk nak share informasi, nak share idea untuk yang boleh diguna pakai untuk pihak sekolah ataupun pihak-pihak rumah ibadat di mana saja. Beliau bercakap kepada media selepas merasmikan dua projek perumahan berkonsepkan teknologi pintar di Perumahan Kota Sas di Kuantan. Sementara itu, Imam Masjid Al-Imam Al-Syafi'i, Syafiq Muhammad, akui pembinaan masjid dengan kelengkapan teknologi pintar sangat memudahkan urusan. Konsep smart mosque lah, secara digital yang kita dapat ni, jadi dia akan memudahkan urusan kita sama ada pegawai masjid ataupun jawatan kuasa masjid, dan lebih orang kata apa, smart, lebih pintar untuk kita maju ke hadapan lagi. Sambutan kemerdekaan tahun ini lebih bermakna dan istimewa buat keluarga Malaysia, manakan tidak setelah marungi pandemik COVID-19 lebih 2 tahun, sambutan pada tahun ini dilakukan lebih meriah dengan semangat kebersamaan. Tidak ketinggalan Feda Jengka 24 menerusi tradisi mereka setiap kali tiba bulan kemerdekaan. Ketua Peneroka Feda Jengka 24, Razak Daud berkata, mereka menyemarakkan semangat patriotik dengan memasang lebih 6,000 bendera di sekitar kawasan Felda berkenaan. Kerana sebelum ini kita ada kekangan COVID-19, jadi apabila pandemik COVID itu dah selesai lah, jadi kita membuat sambutan agak luar biasa. Dan sambutan daripada warga Feda Jengka 24 amat membanggakan, dan mereka bersama-sama mempunyai kerjasama yang begitu baik dan bergotong royong memasang bendera dengan kutipan daripada blok-blok itu sendiri.
Lebih menarik, semangat kebersamaan ditonjolkan penduduk menghasilkan dekorasi daripada bendera, membina replika kereta kebal serta memaparkan 8 potret Perdana Menteri Malaysia bagi setiap blok tanah rancangan itu. Semangat kebangsaan ni, orang kata macam Acik ni anak penoka juga. Memang semangat tu daripada kita kecil lagi. Sampai sekarang ni dah tua dah. Kan? Semangat tu tak luntur. Walaupun orang kata macam tu ke, gini ke, apakah, tetap semangat. Anak merdeka. Anak penoka, anak merdeka, banyak rakawati. Semangat tadi tu, kita duit kita tak kira. Semangat tadi kan, kemerdekaan tu, saya tak kira duit. Kata berapa mana, belum memula keluar dulu merdeka, RM5 sekarang dah sampai RM7. Saya beli juga. Saya betul-betul kira-kira, RM700 tak apa. Belanja lagi kan, bukannya selalu kan, untuk tahun sekali, apa salahnya kan, untuk negara kita. Ini merupakan tradisi diorang, cuma kita menyemarakkan semangat itu bagi tahun 2022 ni lebih baik berbanding dengan lepas, sebabkan kita dah lepas pada musim pandemik. Ya, jadi diorang dah boleh keluar bergotong royong beramai-ramai, dan cuma kami di sini, kami pihak pengurusan di sini mengharapkan sokongan daripada anak-anak generasi, generasi supaya dapat turut serta ambil semangat ibu bapa mereka untuk buat persiapan. Jalur gemilang bendera negara, tanda Malaysia negara merdeka. Kita semua keluarga Malaysia, bersama kita sambut merdeka. Laporan itu tadi mengakhiri paparan berita dari Pahang. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Kita kembali ke Angkasa Puri. Ya, terima kasih.